kita tengok juga peminat, reaction peminat, sebab bagi Dayang diorang pun banyak memain peranan dalam karya Dayang kan. Jadi kita tengok macam okay, apa yang diorang nak macam tu. Tapi memang kadang-kadang diorang nak ni semua, tapi kita tengok macam mana pula. Macam tu lah. Semua kita ambil kira lah. Ya. Tak ada, memang ramai orang suka. Dengan kat iTunes kan, so okay tak ada, it's not bad. Itu lagu Hazami. Dengar lah bunyi Hazami dia tu. Memang kan dia ada signature dia kan. Lagu Mawayan. Tinggal kan macam tu lagu. Tapi separuh memang kalau lepas kena tinggal boleh nangis lah. Itulah dia. Dia macam ketinggal, memang tak mampu apa lagi lah. Sebenarnya kalau personally, dia lebih suka lagu yang ada, kalau ketinggal pun dia still ada positifnya. Tapi tak pernah menyerah in a way. Dia ada positif dia juga macam tu. Tapi kadang-kadang setengah lagu dia kena macam tu. Dalam penulisan lagu sendiri, Dayang ada tak any planning to write your own song, or you write your own song before? Memang sebelum ni memang selalu berangan lah. Memang dah teringin. Memang cuma tak perlu. Itulah lah. Cuma memang berangan kalau boleh, dia nak tulis lagu sendiri. Dari segi lirik dan rasa memang lain. Tak. Sebab dia tak reti nak bermadah. Tak reti sangat. Maybe waktu dia perlu bantuan lah kan. Tapi kalau untuk dari segi lagu, maybe why not. Tapi masa sekarang tak ada confidence tu, tak ada lagi macam tu. InsyaAllah one day, doakan.